Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Napa Channel. Gempak dan panas sahabat-sahabat semua. Pendedahan ataupun pembongkaran yang begitu mengejutkan daripada Ahli Parlimen Perikatan Nasional Bersatu iaitu MP Bukit Gantang yang sebelum ini ya beliau adalah individu kelima yang telah pun memberikan sokongan kepada Perdana Menteri atau Kerajaan Perpaduan. Dan apa yang dibongkarkan ataupun didedahkan oleh Ahli Parlimen Bukit Gantang hari ini amatlah mengejutkan. Dan kalau ini berlaku sahabat-sahabat semua, Bersatu bakal tenggelam. Karena dikatakan 7 atau 8 lagi Ahli Parlimen daripada Perikatan Nasional ya bakal memberikan sokongan kepada Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani hari ini. Jadi menarik untuk kita tonton apakah kenyataan ya yang dibuat oleh Ahli Parlimen Bukit Gantang ini, sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, mari kita tonton video ini. Sekarang ni ada 7-8 orang. Tapi nama saya tak boleh maklumkan di sini. Tunggu masa dah lihat, akan ada pengumuman-pengumuman mereka yang akan menyokong Kerajaan Madani. Dalam masa terdekat? Ya, insyaAllah dalam masa terdekat. 7-8 orang. Semua bersatu saja ke atau ada PAS juga? Tak boleh cakap lagi lah. Nanti jadi isu lain pula. Bersatu juga ada. Perikatan Nasional. Dari PAS ke Bersatu? Perikatan Nasional. Dari Negeri Madya Perak juga? Ada beberapa negeri, insyaAllah. Yang majoriti kawasan Melayu? Semua ahli-ahli parlimen PN ni daripada kawasan Melayu. Semua. Ada yang berhubung dengan saya, ada yang berhubung dengan orang lain. Tadi Datuk kata keluar daripada grup Perikatan Nasional, maksud WhatsApp group. Ya, WhatsApp group. Setelah di sebaik saja menyatakan sokongan terus di remove. Di remove. Sebenarnya sebelum saya umumkan tu dah ramai yang jumpa bagi tahu masalah kenapa kita tak dapat peruntukan. Kita bercakap hari-hari dalam dewan. Kerajaan sudah berunding. Kita tak berunding, macam mana? Yang ahli parlimen PAS pun berkongol juga tak ada peruntukan. Tapi oleh kerana mereka dengan cara mereka, jadi mereka teruskan. Tadi Datuk kata belum diambil tindakan, masih ahli. Atau adakah Datuk ada dalam pertimbangan untuk keluar daripada parti? Saya tak akan buat perkara yang tak perlu saya buat. Yang penting sekarang ni ialah saya nak berkhidmat kepada rakyat saya. Saya minta semua penyokong-penyokong saya dan juga yang tidak menyokong saya di kawasan parlimen saya khususnya sabar dan tengok apa saya akan buat. Saya dah masa 4 tahun. Yang mendesak saya letak jawatan ni buang masa lah. Dan saya takkan letak jawatan sebab mungkin dia orang tak faham apa yang berlaku. Ya? Mungkin mereka dimomokkan dengan perkara lain. Saya minta mereka bersabar. Dan selama setahun saya tak ada peruntukan pun, saya buat kebajikan. Saya buat jualan murah, saya buat bagi jualan ikan murah, beras murah. Sepanjang masa saya boleh tengok dalam Facebook saya. Jadi takkanlah saya perkara macam ni saya nak meninggalkan kawasan orang yang berjasa pada saya. Alright guys, so itu dia pencerahan ya yang diberikan oleh Ahli Parlimen Bukit Gantang. Dan juga individu inilah juga yang membuat pendedahan yang mengatakan bahawa bakal ada 7 hingga 8 ahli parlimen daripada Perikatan Nasional. Kita tidak pasti daripada PAS maupun Bersatu, tapi yang jelas daripada parti Perikatan Nasional, gabungan antara PAS dan juga apa nih Bersatu sahabat-sahabat semua. Jadi kalau kita lihat juga kenyataan media yang dibuat oleh MP Bukit Gantang ini, ya katanya bahwa 7 hingga 8 itu ahli parlimen-parlimen bakal memberikan sokongan kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim. Jadi ini amat mengejutkan kita. Ya apatah lagi ya Dato' Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fazal ini
mendedahkan ya, dalam pendedahan beliau itu seramai 7 hingga 8 ahli parlimen Perikatan Nasional bakal menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim, Kerajaan Perpaduan Malaysia Madani. Katanya cuma tunggu masa untuk mereka membuat pengumuman dalam masa terdekat ini. Jadi beberapa ahli parlimen ini ya, ada beberapa buah negeri, bukan satu negeri saja. Mungkin ya, mereka-mereka ahli parlimen ya yang menang di dalam kawasan Melayu, yaitu antara kenyataan yang dibuat oleh MP Bukit Gantang ini dalam satu sidang akbar hari ini yang disiarkan menerusi Facebook Facebook Live. Jika dakwaan beliau menjadi kenyataan, ia akan meninggalkan bilangan ahli Perikatan Nasional yang menyokong dari 5 kepada 12 ahli parlimen. Kalau 12 sekarang ini sudah 5, 69 kalau tukar atau 7 lagi atau 8 lagi berkeluar ya, tinggal 60 lebih lagi lah. 50 lebih lagi ahli parlimen daripada pembangkang. Jadi selain ya, kalau kita lihat sebelum ini, selain daripada beliau, 4 yang lain turut mengambil tindakan yang sama adalah Iskandar daripada Kuala Kangsar, Zuhaili Labuan, Azizi Gua Musang dan juga Zahari Kecik dari Jeli. Jadi berkenaan sokongan beliau sendiri, Abu Husin menjelaskan bahwa tiada pengisytiharan statutory ditandatangani oleh beliau sudah pun menerima peruntukan untuk pembangunan sekolah menengah. Beliau juga menyoal tindakan PN yang tidak mau bekerjasama dengan Anwar, tetapi pada masa yang sama cuba menghidupkan kembali Muafakat Nasional. Selain itu, Syed Abu Husin turut mendakwa bahawa beliau tidak melanggar Perlembagaan Bersatu dengan menyokong Anwar. Katanya, saya tidak melanggar peraturan parti sebab dalam Perlembagaan Parti tidak melarang sesiapa untuk memberikan sokongan kepada Perdana Menteri. Jadi apa yang berlaku, saya lakukan tidak langgar, katanya. Kalau parti nak ambil tindakan, mereka akan bawa ke jawatan kuasa disiplin dan memutuskan apa bentuk tindakan yang boleh diambil ke atas saya, katanya. Dan saya bersedia atas apapun tindakan yang dibuat oleh Parti Bersatu itu. Itu antara kenyataan ya daripada ahli parlimen Bukit Gantang. Jadi sahabat semua, kalau benarlah perkara ini berlaku, maka ya ini akan menjadikan pembangkang semakin terdesak, pembangkang semakin kehilangan punca ya, apabila dikatakan 7-8 bukanlah jumlah yang sedikit ya, untuk kita melihat pembangkang semakin lemah ya, semakin pemimpin-pemimpin mereka semakin tidak percaya lagi. Inilah dia mungkin antara punca, kerana kerakusan mereka mahu menembuk atap, mahu menukar kerajaan. Apabila kita mendengar kenyataan-kenyataan mereka, apa yang mereka katakan, mereka akan jadi kerajaan, mereka akan tumbangkan kerajaan, mereka akan tebuk atap, mereka akan gantikan Dato' Sri Anwar Ibrahim. Tapi apabila Dato' Sri memberikan jawapan balas supaya berunding dengan kerajaan agar peruntukan itu dapat, apa yang mereka buat? Katanya mereka tidak mau berunding sama sekali. Itu antara kenyataan daripada setiausaha PAS, sahabat-sahabat semua. Jadi bagaimana pandangan anda? Sekiranya anda setuju atau tidak, anda boleh berikan komen dalam ruangan komen. Dan sehingga itu, izinkan saya untuk mengundurkan diri. Dan seperti biasa, peribahasa mengatakan, tak apapun kangkap, dua tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Napa Channel. Sehingga kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian, bye-bye.